Hai, hari ni saya akan tunjukkan tutorial untuk buat hand casting atau lilin hiasan tangan dan kaki. Saya ada beli satu set ni dekat Shopee. Dalam dia ada 2 bahan acuan, 2 serbuk lilin, 1 berus dan 1 watercolour warna cool. Lepas tu dia ada bagi instruction sekali. Sediakan 2 bekas untuk acuan, sudu dan air. First kita akan masukkan acuan. Lepas tu, kita akan masukkan air. Kacau. Dia macam warna pink sikit. Acuan untuk kaki adik saya. Kita tunggu dalam 2 minit untuk tengok hasil dia. Colour dia tadi time kita kacau warna pink. Lepas tu dah lama tu jadi warna putih. Kaki. Gerak. Sabar. Kita akan bancuhkan lilin dan letak dekat dalam acuan ni.
Jangan satu. Papa. Aku. Ibu. Ibu. Tengok. Baru tisu. Dah 5 jam, so jom kita tengok hasil dia. Sebaliknya ni. Inilah hasilnya untuk percubaan pertama. Kurang berjaya sebab bekas kecil. So kalau rajin boleh colour. Ini hasil dia. Nampak macam pelik sikit sebab bekas ni kecil. Cepatlah. Bentuk dah ada. So next time saya akan buat lagi satu tapi dalam bekas yang lebih besar. Lilin tak cukup, so next time saya akan tambah lagi macam tak cukup kat sini. Apa tu? Basically bentuk dah ada tapi kita cuma kurang bahan dengan bekas kecil.